Hai semua, hari ini saya nak unboxing British Transformer Volume 2. Wow, ia sangat cantik. Material Premier Starstream TWT, hampir TWT. Size dia dan tetadok dia. Jom kita buka. Kena buka hati-hati. Wow, dia tu cor itia yang ada yang baru. Polymer kita, Bumblebee dan Soundwave. Ada manual. Cara nak pasang. Kita tengok. Oh, bahagia. Saya tercik dulu. Mai tengok apa yang kita dapat. Kecap. Macam mana macam warna ni? Ui! Macam mana catap ia kita? Wow! Kita dapat Twin Lock!